Good morning YouTube. Oke, sekarang nih saya on the way ke Takong Racing atas jemputannya untuk apa bersama rider Ixon Moto2 yang bakal ada ni di minggu depan di Sepang, MotoGP. So sesi apa bergambar lah, apa tu autograph session. Nanti saya sampai, saya pun tak tahu macam mana, ada apa sebenarnya. Hari ni saya bersama Kelvin. Yo. Yo. Oh. Morning YouTube. Oh, okay. So saya pun tak tahu apa yang ada dekat sana. So nanti kita tengoklah apa yang menanti kami-kami peminat di sini. Oh, okay. Peminat tu. Saya bersama Kelvin ah. So kami ni agak sedikit awal berbanding waktu appointment. Eh, Ip. Kacang? Eh, awak sampai? Hai, Mr. Day. Hai. How are you? Baik. Hai. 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 Kita. Penuh. Semalam dengar Bos Showy pun datang. Macam, boleh sampai Singapura? Boleh. Ha? Boleh. Ha? Boleh. Cakap tak boleh. Makan kasut dia. Singapura no problem. Thailand lah, Thailand. Madirat. On. Tadi terus. Sekarang orang cakap apa? Eh, mas pun sampai Singapura. Macam. Okay ya? Kamera. Kamera hari ni. Oh, je. So, refreshment dah ada. Siapa nak pergi minum-minum ke apa, boleh lah. Makan je, bang. Zatik tak minum ke? Eh, minum. Ha? So, refreshment pun ada. Wow. Sekejap lagi sedap ni. Eh. Ini nanti kita ada pameran dekat UTV kan? Ini motor kita letak sini. Oh. Ini tadi yang jadi Nick. Nick merah. Oh, iyalah. Nick merah. So, nampaknya reporter daripada Cycle World pun ada sini. Kena. Okay, siapa lagi nak sama? Satu XL. Okay. Oh, makan. Dia presiden belum sampai dia. So, I have very little knowledge KYT ni. KYT ni dia meet mana ni? Indonesia. Indonesia. Yes. So both of the riders pakai KYT kan? Yes. Actually it's a bring from Ixon. Oh, Ixon. Today is represent Ixon. Jadi pakai Ixon. Ini semua barisan helmet shark. Ixon. Sudah, baru beli.
makannya, Mang. Apa kabar? Baik ya, sehat. So sementara tunggu rider motor tu semua dok shopping eh. Wah, shopping eh bang. Wah. Eh bos, assalamualaikum lagi bos. Mana, how are you? Hi, doing good, alhamdulillah. Good morning YouTube. Ampe. Oh, tak jadi. Tadi aku ambil apa-apa beli je lah. Weh, dia mau sign. Untuk aku tak ada. Oh, kena suruh sign. KYK senang ni dah. Dari kartun. Sign. Sign satu dulu. Please be seated everybody. So today we gonna start the event. Ini untuk cakap punya. Oh yeah. You siapa? Yeah. You rider mah. Oh yeah. Oh. Apa? Banyak goodies. Hai. Sekarang ni sesi autograph and merch. Boleh, saya ambil boleh. Oh, boleh. Boleh, apa saja pun boleh. Tak payah nak berebut. Okey. Tak payah nak berebut. Ada masa. Tak payah nak berebut. Nanti baru settle you punya. Okay. Eh, aku minta dah. Mana? Yes. Support by Pope. Bila kuasa sekali-sekala. Dan nanti to the highest bidder. Terus terang I cakap untuk highest bidder, you faham-faham lah. Yang ada sign. Nanti I sign sekali kat sini. Ni Bali. Tu. Okeylah. Jom tang dulu. Bolehlah. You sajalah. Semua boleh tak apa. Apa telefon box eh? Kalau saya tak bayar. Tak apa telefon box. Dia lari orang cuma nampak. Besar. Tak boleh laju dia dah 100 tu. Okey. Ha, dia tu boleh. Wow. Ma
sikit, tunjuk sikit. Aku komen lagi. Parah dia. Don't touch my helmet. Just want to say all the best in the coming races, right? Okay. Okay, let's have a photo first. Cepat sikit, Bob. Okay. Okay, thanks. Right. Thank you. All the best in your coming races. Thank you. Right. Okay, settle. Dah jumpa. Dah salam. Dah wish them good luck. So, autograph pun dah dapat. Lagi boleh sambung kerja balik. Cik, gemuk lagi ni. Gemuk lagi ni. Nak aku lagi. Ya ke? Oh, ini betul gila kuasa ni dia buka. Apa khabar? Eh, ingat saya lagi ya? Oh, ingat, ingat, ingat. Di balik. Ada. Yang masuk tak? Tolak masuk semua orang masuk. Nanti masuk semua. We like to take a group photo with you guys. Yeah. A couple of us. Okay. Okay, jom kita video dulu. Damn. Bos, apa khabar bos? Sihat? Okay, alhamdulillah. Ni tu ada kawan saya tunggu lama, saya kata bawa sini. Saya tahu, you kalau beli sini, aku sebab kau, semua ori. Jaminan semua kita bayar. Ada claim ke apa-apa, semua kita buat. You jangan risau. Ya, ini orang dia suara tahu. Lain tempat dia hanggi-panggi, you tak sengajakan ini korang lah, ini bukan ori lah, nanti ada masalah dia tak tahu lah, ini kilang behal lah. Dia tak tahu. Kita punya kita buat bengkel lah. Ini buat accident, semalam accident sini saja. Sudah siap. Sudah siap. Satu hari kita pakai semua ada. Ini empat tingkap semua pakai. Kita carry semua ori dia. Satu lagi macam itu accident claim, kita kasih part pun semua ori dia. Ini dia mau kira 2 tahun. Dia tak apa, you bawa dia mari. Mesti boleh. Ya. Tinggi rendah semua boleh. Bos, kita mau buat sini. Ha? InsyaAllah nanti ada rezeki boleh ya. Sasa datang free match bang. Ha? Sasa free match bang. Oh, itulah. InsyaAllah ada rezeki boleh sampai ya. Ha. Tak. Tak. Orang buat takong ni. Okay, okay, macam? Tak. It's a good event. Okay, thanks bro. Okay. Tolong lah. Nak minum ke bro? Tak. Betul. Uh-huh. Okay, again. All the best in your races. Okay? Thank you. All right. Yeah, Meng. Okay, Meng. All right. Thank you. Huh? Thanks. All right. So, okay, lebih kita boleh gerak. So, goodies pun dah dapat. Oh, betul sign lah. Ya, yeah, sign. Oh. Okay. So, berapa mau jual ni? Crossy. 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 Oh. Yeah, okay. Alright, thanks for watching. Are you listening? Damn.